Okey, baik. Assalamualaikum. Untuk video kali ini yang nak kongsikan cara-cara kita nak beli insurans menggunakan beli insurans dengan Rotet menggunakan laman web Bijak. So, macam mana caranya? So, Ang akan kongsikan sekali-kalanya tentang Bijak. Sekali macam biasa, kita masuk ke web Bijak. Bijak.my. Okey, kita pergi ke bahagian log masuk untuk lihat sebut harga anda. Kau klik kat log masuk tu. Okey, macam biasalah, log masuk ni kau kena register dia punya account lah. Tapi sebelum tu kau baca dia punya keselamatan cyber ni. Lepas tu klik kat daftar masuk. Okey, macam biasalah, kau kena isi maklumat yang diorang minta ni lah. Email, nama penuh, nombor telefon, macam biasalah. Kau kena isi maklumat ni. Dan last sekali, tekan klik daftar. Klik daftar, datang keluar macam ni lah. So, dah keluar macam ni, korang klik je OK. Dan ataupun korang boleh klik dapatkan sebuah harga lah. Untuk si detail dia, dia akan bagi sebuah harga kat kita. Dah klik OK, dia akan keluar macam ni lah. So, sampai sini, korang pergi dekat bahagian insurans kereta. Untuk kita masukkan minta kota percuma lah yang dia akan bagi kat kita macam ni. Dia keluar detail macam ni. So, korang kena isi lah detail dia. Okay, baik. Bila korang scroll bawah sikit, ada bahagian ni. Dia tulis adakah kenderaan anda digunakan untuk e-hailing. So, kalau bukan, korang klik tidak. Jangan letak ya pula. Sebab nanti insurans akan jadi lain. Okay, make sure lepas tu, suruh bawah ada email. Korang kena isi email lebih betul. Lepas tu, sebelum nak klik dapatkan sebuah harga, korang kena baca terma dan syarat dia lah. Ada kat situ teman dan syarat yang kau perlu baca. Korang tak kisah, tak payah baca pun tak apa, just klik je lah. Ini antara syarat-syarat yang teman syarat yang dia sertakan lah. Dia ada dalam bahasa Melayu dan bahasa Inggeris. Kau boleh lah klik yang mana kau nak lah. Bila kau dah klik sebuah harga tu, dah akan keluar macam ni lah. Quotation dah siap. Dia akan hantar dekat kau punya email. Yang kau boleh semak kat situ lah. Klik dekat email lah, macam ni lah. Dia akan keluar ada punya link. Kau klik akan keluar macam ni lah. Kau boleh pilih sebuah harga yang mana kau nak. Angah pilih yang ni, so angah klik yang ni lah. Okay, bagian ni kau scroll kat bawah ni. Kau kena pilih lah apa yang kau nak tambahkan. Contoh pelindungan cermin. Rotet ni memang kau kena buat lah kan. Ada kat situ pelindungan banjir, insurans peribadi, semua kau terpulang lah. Kau nak klik sampai kau puas hati apa yang kau nak, dia akan include-kan bayaran tambahan lah kan. So dah settle, boleh buat payment. Baik, setelah kau include-kan semua benda yang nak tambah, so ini bayaran tak payah ngah lah kan. So apa yang perlu kau buat, scroll ke bawah, kau kena isi maklumat yang ada kat bawah ni lah. Detail diri kita dan dia akan untuk deposit kita punya insurans dengan Rotet lah. Baik, dah selesai memilih, boleh klik bayar sekarang. So dah klik, dia akan keluar macam ni lah. So kita check kita punya detail dan yes lah, teruskan. So dah selesai pelajaran, dia akan keluar macam ni lah. Dia akan begitu proses dia dalam 1 hari bekerja ataupun 5 ke 7 hari bekerja lah. So selesai lah, kita akan tunggu dekat email lah. Baik, sampai sini saya video ni. Kalau video ni bermakna, boleh consider share, like dan subscribe lah kan. Supaya anda boleh buat lagi video-video yang berguna, video-video yang menarik, insyaAllah. Okay, Assalamualaikum.